Ini adalah Inky 75 Mechanical Keyboard. Apakah yang membuatkan keyboard ini best? Mula-mula casing tu daripada aluminium, dekat belakang ni ada design mirror menjadikan berat dia 2 kg. Yang mana aku suka lebih firm, lebih solid ke atas meja. Yang aku risau meja ni goyang. Tambah pula switches pun smooth dengan macam buttermilk switches, double shot PBT keycaps yang boleh motivate korang untuk rajin menaik. Angle typing pun selesa, tapi better korang adalah wrist rest. Power button ada bawah caps lock, korang just buka keycap ni and then turn on kat dalam. 3 mode connection, dongle untuk wireless dan kabel untuk wired. Port type C ada kat bahagian depan. Dan untuk pembinaan RGB 18 efek. Pada aku 75% layout cukup compact tapi masih mengekalkan fungsi-fungsi penting, termasuklah boleh bagi korang space yang luas. Dan keyboard ni ada 4 color yang korang boleh pilih. So aku rasa sekali je seumur hidup korang kena ada satu Inky 75.